Maraknya kasus bullying atau tindak penindasan yang terjadi di lingkungan pendidikan, atau pendidikan atau yang dilakukan oleh sejumlah oh, yang kasus ini sejumlah pihak bullying yang menyimpang pada anak dalam upaya pencarian jati diri mereka. pendidikan di keluarga dan sekolah sangat diperlukan sebagai Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini, kumpulan kami akan membentangkan tajuk berita palsu yang menjerumus kepada buli cyber. Dalam era digital masa kini, penyebaran maklumat telah berlaku dengan begitu patas dan apabila sesuatu berita tidak disahkan terlebih dahulu, ia berpotensi untuk membawa kepada salah faham serta mencetuskan budaya buli cyber dalam kalangan pengguna media sosial. Dalam pembentangan ini, kami akan mengupas definisi berita palsu dan juga bully cyber. Disusuli dengan statistik terkini, punca penyebaran maklumat yang tidak sahih serta beberapa isu yang pernah berlaku di Malaysia. Kami turut akan menjelaskan kesan terhadap mangsa serta beberapa cadangan penyelesaian yang wajar untuk dipertimbangkan. Adalah menjadi harapan kami agar pembentangan ini dapat meningkatkan lagi kesedaran tentang kepentingan untuk menyemak dulu sesuatu maklumat sebelum ia dikongsikan di media sosial. Seterusnya, saya akan melaporkan mengenai isu utama yang menjadi tumpuan kajian kumpulan kami. Dalam perkembangan dunia digital masa kini, media sosial telah menjadi medium komunikasi yang paling dominan dalam kalangan masyarakat. Namun, di sebalik kemudahan ini terdapat dua ancaman yang semakin meresahkan negara iaitu penyebaran berita palsu dan buli cyber. Kedua-dua fenomena ini bukan sahaja mengganggu ketenteraman sosial tetapi juga memberikan kesan besar terhadap emosi dan reputasi individu yang terlibat. Penyebaran berita palsu sering berlaku apabila maklumat yang tidak sahih dikongsi tanpa sebarang tapisan. Tindakan ini mampu mencetuskan kemarahan pengguna lain dan akhirnya membawa kepada gelombang kecaman serta serangan berbentuk penghinaan di platform digital. Mangsa bukan sekadar menerima maklumat fitnah, tetapi turut menjadi sasaran buli cyber yang boleh menjejaskan kesihatan mental serta kesejahteraan sosial mereka. Dari segi definisi, berita palsu merujuk kepada maklumat yang tidak benar yang disebarkan seolah-olah ia berita sahih tanpa sumber yang kukuh. Berdasarkan rekod MCMC, lebih 32085 aduan berkaitan kandungan berita palsu direkodkan antara tahun 2020 hingga Mei 2022. Jumlah ini terus meningkat apabila lebih 63,000 kandungan palsu dan penipuan di digital telah dipadam pada tahun 2024, satu lonjakan ketara berbanding tahun yang sebelumnya. Sementara itu, buli cyber juga didefinisikan sebagai tindakan mengugut, menghina atau memperlekehkan seseorang individu melalui medium digital. Statistik menunjukkan peningkatan berterusan dengan 9,483 aduan direkodkan antara tahun 2022 hingga Julai 2024. Sehingga Oktober 2025, sebanyak 27,704 kandungan berkaitan buli cyber telah pun dipadam. Peningkatan paling ketara berlaku dalam kalangan remaja apabila kes dilaporkan melonjak daripada 326 kes pada 2021 kepada 6,598 kes pada 2024. Secara keseluruhannya, data ini membuktikan bahawa penyebaran berita palsu bukan sahaja menimbulkan kekeliruan, malah menjadi pencetus utama kepada kes buli cyber di Malaysia. Fenomena ini memerlukan perhatian dan tindakan segera untuk memastikan keselamatan mental dan kesejahteraan masyarakat terus terpelihara. Baik, seterusnya saya akan meneruskan pembentangan dengan menjelaskan puncak-puncak penyebaran berita palsu di media sosial diikuti dengan beberapa isu yang pernah berlaku di Malaysia. Pertama, salah satu puncak utama ialah sikap pengguna media sosial yang ingin cepat viral. Ramai berusaha menjadi antara yang terawal berkongsi sesuatu berita untuk mendapatkan perhatian dan juga populariti. Disebabkan terlalu mengejar tontonan dan juga perkongsian, mereka tidak menyemak kesahihan maklumat sebelum menyebarkannya. Kedua, penyebaran berita palsu juga berpunca daripada pengaruh emosi dan juga persepsi negatif. Banyak kandungan palsu direka untuk menimbulkan kemarahan, kebencian atau simpati. Bila emosi menguasai, pengguna bertindak melulu dan meninggalkan komen berunsur penghinaan tanpa menilai kesahihan maklumat. Menurut laporan lima faktor lahirnya bulan cyber 2025, individu yang mengalami stres atau trauma lebih cenderung bertindak agresif di media sosial. Ketiga, terdapat juga punca daripada penggunaan identiti yang tersembunyi. Akaun palsu atau nama samaran membuatkan individu berasa lebih berani menyebarkan maklumat palsu kerana mereka percaya identiti sebenar sukar untuk dikesan. Seperti yang dijelaskan oleh Raspan Abu Bakar 2025, kewujudan akaun tanpa nama telah menyumbang kepada peningkatan penyebaran maklumat palsu dan juga polis cyber. Seterusnya, saya berpindah kepada isu-isu berkaitan yang pernah berlaku di negara kita. Isu pertama ialah video temu bual palsu yang melibatkan selebriti Eric Aziz yang kononnya tidak menyokong misi kemanusiaan sunuh pulau tidak. Video tersebut sebenarnya disunting sebelum disebarkan. Namun, ianya tetap menggunakan kecaman daripada warganet. Isu kedua ialah penyebaran video lucah palsu yang dijana menggunakan teknologi AI yang melibatkan beberapa ahli politik. Seramai 11 wakil rakyat menerima email ukutan yang mengandungi video palsu tersebut. Termasuklah Datuk Fahmi Fazil dan Datuk Seri Rafizi Ramli. Isu ketiga melibatkan penyalahgunaan identiti tokoh berprofil tinggi seperti yang dipertuan agung dan Perdana Menteri. SKMM merekodkan 121 kes penipuan cyber yang menggunakan nama dan imej tokoh ini bagi menyebarkan kandungan palsu. Secara keseluruhannya, punca-punca ini menunjukkan bagaimana penyebaran berita palsu bukan sahaja merosakkan reputasi individu tetapi turut mencetuskan bully cyber dalam kalangan pengguna media sosial. Seterusnya, kesan berita palsu yang menjerumus kepada buli cyber. Penyebaran berita palsu di media sosial semakin serius kerana ramai pengguna berkongsi maklumat tanpa menyemak fakta. Tindakan ini menyebabkan individu yang tidak bersalah menjadi mangsa kecaman, fitnah dan penghinaan secara terbuka. Akibatnya, bukan sahaja timbul kekeliruan dalam masyarakat tapi ia juga menggalakkan perlakuan buli cyber. Pertama, berita palsu boleh menyebabkan mangsa mengalami tekanan emosi. Buli cyber berlaku melalui komen, mesej atau posting yang menghina serta menyebabkan menyebarkan gambar yang dimanipulasi. Ada mangsa terpaksa mendapatkan rawatan psikologi kerana tekanan yang berpanjangan. Malah terdapat kes yang membawa kepada tindakan menamatkan hidup. Ini membuktikan bahawa bullying cyber boleh menghajarkan kehidupan seseorang. Kedua, penyebaran berita palsu sering menjatuhkan maruah dan reputasi mangsa. Fitnah dan tuduhan palsu banyak berlaku di laman konfesyen atau akaun anonim Menjadikan pelaku bebas menyerang tanpa identiti sebenar Ada hantaran yang menyebut nama individu atau organisasi secara terang-terangan Sehingga maruah dan imej mereka rosak serta menimbulkan budaya toksik dalam kalangan pengguna internet Ketiga, boleh cyber juga memberi kesan fizikal kepada mangsa Tekanan yang berterusan menyebabkan simptom seperti sakit kepala, gangguan tidur, keletihan dan masalah pencernaan Ramai mangsa suka tidur kerana memikirkan kecaman yang diterima dan gangguan ini menjejaskan tumpuan serta prestasi harian mereka. Kesimpulannya, berita palsu yang membawa kepada buli cyber memberikan kesan besar terhadap emosi, maruah dan kesihatan fizikal mangsa. Kesan ini boleh berpanjangan dan menjejaskan masa depan seseorang. Oleh itu, kita perlu berhati-hati sebelum berkongsi apa-apa maklumat di media sosial dan setiasa memastikan kesahihannya. Untuk bahagian penyelesaian terdapat tiga langkah utama yang dicadangkan bagi mengatasi penyebaran berita palsu yang membawa kepada buli cyber. Pertama, kita perlu meningkatkan kesedaran literasi media. Dalam dunia digital hari ini, ramai pengguna terutamanya remaja tidak tahu cara menilai maklumat. Dengan adanya pendidikan literasi media di sekolah, universiti dan perpustakaan, masyarakat dapat belajar cara menyemak fakta, mengenal pasti sumber palsu serta menilai kandungan dengan lebih kritikal. Semakin tinggi literasi seseorang, semakin rendah risiko mereka menyebarkan berita palsu. Kedua, penguatkuasaan undang-undang perlu diperkasakan. Walaupun undang-undang seperti Akta Komunikasi dan Multimedia sudah wujud, pelaksanaannya perlu lebih tegas. Tindakan pantas terhadap penyebar berita palsu bukan hanya menghentikan fitnah, malah melindungi mangsa daripada terus dihina dan dikecam di media sosial. Ketiga, amalan etika penggunaan media sosial mesti diterapkan. Pengguna perlu berfikir sebelum berkongsi, menyemak maklumat terlebih dahulu dan mengawal emosi ketika memberi komen. Program seperti klik dengan bijak menyarankan tiga nilai penting iaitu keselamatan, kewaspadaan dan tanggungjawab bagi memastikan suasana media sosial kekasihat dan bebas daripada budaya buli. Sebagai penutup, isu berita palsu yang membawa kepada buli cyber merupakan masalah serius yang telah memberi kesan besar kepada emosi, maruah dan juga kesejahteraan mangsa. Oleh itu, semua pihak perlu bertanggungjawab ketika berkongsi maklumat di media sosial. Peningkatan literasi media, penguatkuasaan undang-undang dan juga amalan etika digital merupakan langkah penting untuk mencegah penyebaran maklumat palsu dan mengurangkan kejadian buli cyber. Jika setiap individu berhati-hati dan juga peka, kita mampu untuk mewujudkan persekitaran digital yang lebih selamat dan juga berhemah. Pada peringkat individu, kita dapat memahami bagaimana penyebaran berita palsu boleh mencetuskan buli cyber. Melalui projek ini, kita didedahkan dengan kepentingan menyemak kesahihan maklumat sebelum berkongsi sekaligus membantu membentuk sikap lebih bertanggungjawab dalam penggunaan media sosial. Dari segi impak negatif pula, buli cyber sering memberikan kesan yang mendalam kepada mangsa. Mangsa bukan sahaja dipandang serong oleh masyarakat, malah ada yang tertekan secara emosi kerana orang ramai lebih cenderung mempercayai maklumat palsu tanpa mencari kebenaran sebenar. Projek ini memberikan kesedaran tentang realiti tersebut dan menggalakkan masyarakat untuk lebih berempati serta tidak mudah menghakimi. Sekian video dari kami. Bye.